Okey, akak nak kahwin ni tolong bagi tahu resepi yang saya nak perap. Senang je, guna madu, macam putih, minyak manis, dan cuka, blend bawang putih, bawang merah, tepung cili sikit, tepung cili. Jadilah ini. Lepas tu perap berapa lama? Seharian. Seharian. Okey, nanti kita cuba. Woo! Kahwin starter pack. Kak Ira, Kak Ira. Yang function. Yang function tiga orang tu. Yang lain. Apa? Nak apa? Masih. Rasa timbang dengan laici. Thank you. Baik Aziz. Thank you for the job. So, dah boleh kahwin. Siapa lagi ni? Hai Ira. Tak boleh minum. Jangan nak bagi dia orang. Charade, charade, a phrase. Nak tengok? Sarapan ala ai. Boleh tak ada kategori eh? Oh, sumpah aku tak nampak. Benda tu dah lama. Dah lama. What is it? Writer. Yeah. Ini lagi tak nampak. Tapi sedap tau, hitam-hitam ni. Cancerous. Get ready. What is that? I cannot read. Oh, girl, look at that. Assalamualaikum. Warahmatullahi. Somewhere there. Oh, dia kena explain. Mr. White, Mr. White. Korang tak jadi Mr. White juga. That was hard. Apa tu? Look at the moon. Wait, mana dendam je? Mana dendam? Okay. Ada pemegang. Ah, sudah. ada hidung. Crucial lah. Betul ke aku? Mana hidung? Got your nose. Ada kayu juga. Heavy. Ya Allah. Boleh bunuh orang. Oh. Yes. Oi, lain macam. Tak tahu. Aku antara Fahri Haring Haki. One more round. General. Okay. Ada dalam two box. Okay, awak. Boyfriend bila nak panggil? Kita guna WhatsApp. Dia ada sakit gigi. Dia boleh untuk construction. Can get it from DIY. Suka tidak kawan saya aku. Fariha. Padahal sebab korang sakit hati kan. Padahal jawapan aku okey je. Jawapan kau hidung tu memang mengharap lah honestly. Eh, serius lah? I told you. Hidung? Asal hidung? Nanti aku bagi tahu bunyi tu. Jangan. Kena start. Kena mati ah. Pasti. Hard. Macam. Dah jumpa Mr. Rani? Belum. Wrong. Nampaknya kita accuse salah orang. Ketuk. Oi, dah lupa cakap boyfriend. Panisan cinta dah buat. Saya lalu di subscribe kan. Kau dah
tahu aku nak cakap apa. Bukan kau. Next. Ada banyak jenis. Maybe. I don't know. Habis kan? Okay. Tasha. Saya dah mati ni, boleh buat ke? Sarah. Aku rasa Tasha. Okay, sorry. Bagi yang pilih je. Tasha. Aki. Aki. Bola. Okay, Aki berapa? Aki ataupun Sarah ataupun Tasha. Siapa aku? Sarah. Bola. Bola. Aki berapa? Angkat tangan. Satu. Tasha berapa orang? Tasha, sebab dia dah tahu dah benda tu. Dia tahu dah what we talking about. Okay, Tasha. Aku dah kata bukan aku. Jangan sedih. Welcome to the dead club. Tak kenal dia lagi? Boleh. Kak Aki lagi. Boleh? Dia tak besar sangat. Tak besar sangat. General. Lain macam lah kau punya benda ni semua. Aku tak takut dah kata. Aku tak fikir apa-apa pun. Dia kalau nak guna kena pair dengan something. Oh, macam Bluetooth tak? Kalau kena sakit sangat. Sakit? Semua orang dah tahu. Tak, mesti orang dah tahu. Orang dah tahu dah pelan tu. So, kill siapa ni? Aki. Tapi kenapa mesti aku? Okay, so betul lah. Dia punya skill dah. Skill dia dah bagus lah. Skill dia bagus lah. Weh, baik lah. Dia kena dua kali je. Okay, kau? Tak. So Najah kena lagi sekali, baru dia jadi pro. Maybe tak. Okay, aku no feeling. Tapi benda ni aku tiba tunjuk aku punya. Where's my RPM? Round kedua. Where's my skill? I gave you ready. Oh! Oh, wow, tengok. Your pen is blue. Always. Ini Tasha punya pen kan? Her pen is blue. Kakak aku beli untuk bagian anak buah aku. Lepas tu dia beli satu set ni. Your pen is cute. Why nobody gets it? Aku stress lah. Kenapa? Sengit-sengit boleh. Oh, corner. Dah lah tu, sikit-sikit dah. Aku dah tak kisah. Dah, kau ingat aku comel je. Siap. Aku punya paling menyerlah. Dah, aku dah siap. Ni asal kosong ni. Amboi dah kena buat highlighter. Itu pun nak kena report ke? Dia ada protokol. Doktor Cina tak kasi tulis pakai pen merah. Satu orang mati. Balik janji awak, azam awak. Saya akan buat kek batin sebelum habis. Habis semester dan bagi classmate. Dan bagi classmate. Yes! Ah! God!
restoran. Banyak. Banyak. Pergi restoran. Tapi bawa Maggi ya. Maggi dah kembang lah tu. Tak nampak eh. Berapa orang siap makan? Macam mana ni? Siapa nak makan? Sorry. Hai, nama saya Farha. Hai, nama saya Nazian. Hai, dan saya Hazmi. BMI, BMI. Oh, oh, oh. Wow. Dah naik kat ke? Tak jarang. Oh, tak boleh naik flip baik. Wow. Wow, eh mana? Wow. Aku tak tahu nak fokus ke tak. Wow. Saya vlogger yang berjaya ya. Subscribe ya. Okay, hari ni ada cerita apa pula? Oh. Air Tesco tak beli air. Masa bau banana? Ya, benda dah beli. Farah macam angelic sangat. Okay, sekarang kita nak apa ambil gambar? Macam mana ambil gambar dia? Kita nak ambil gambar macam mana? Okay, siapa tolong pause? Kasih tahu. Kan dekat situ ke? Eh, cantiklah kat situ. Ya, kau duduk sana. Kenapa kita duduk sini? Kita kena hire photographer lah. Ada bajet tak? Kau ingat kau Rosita? Siapa Zita tu? Kak Zita. Rosita Cik Umar. Oh, Rosita. Ay, saya Lisa Suri, Suri Haning je. Nampak Suri rumah. Kau Suri rumah. Yelah, masak Maggi. Maggi Maggi terlebih. Dia panggil kita lona tu. Kau tak jauh tau. Saya nak balik tudung Lisa Surihani. Okay, macam nak buat tudung Lisa Surihani? Just kelepek kan? Macam Lisa Surihani. I'm trying. Ha, macam okay je. Oh my god, I'm so bulat. Yeah, dia kena bulat. Maksudnya Lisa bulat. But the good bulat, you know. Allah, wow. Bulat bowling ni. I'm so bulat. So ugly. Nah. Tapi kau memang pakai itu kan? Okay ke tak? I don't even know. Where's the lighting, bro? Lighting's not here. Yeah, okay. Itu je saja konten saya pada hari ini. Tudung Lisa Surihani. Kau punya konten apa? Kau ajak aku buat video pasal nak video apa? Aku nak cakap video pasal Luna tu. Pasal Luna? Tak, apa ni? Vlogging ke? Yeah. Pasal dia orang pula dua-dua vlog kau. Cepatlah! Apa? Buat tudung Lisa Surihani. Cepat. Aku? Yeah. Tengok-tengok macam mana it end up. Okay. Sekarang kita nak buat tutorial Lisa Surihani. Okay, alright. Semua ready? What's the name? Macam ni. Eh, leh, kau nak ajar ke? Oh! Wow! Ustazah! Oh, Ustazah! MKA, nah, alumni! Dia jangan ada tu tajam. Dia kena... Okay, saya SMK alumni. Alumni mana tu? Alumni SMK. Kelantan. Okay. Cantik lagi lah, tak bulat. Okay, tak bulat lagi. Dia kena pak. Ha, macam tu lah. Ha, not bad. Macam not bad. Alright, not bad. Semua jadi Lisa Surihani. We good? Okay, misty saya ni. Okay, lepas ni next up Farah. Okay. We good. Itu je, senang je. Woi, ma. Takut. Nampak baik, terus jadi baik. Asal aku bitch lah kalau pakai macam ni. Very dia tajam. PD yang paling basic ah. Basic Malaysian starter pack. Benda yang kena pergi lah. Apa? Datang lah. Macam one sekali sudah lah. Cepat. Okay, 1, 2, 3. Okay, bye. Alah, tak nampak pula. Bye, Aki. Safe drive. Gampang. Di sini, okey. Sana. Jadi, kenapa? Ah, aku nak suruh kau buat intro. Cepat intro. Hi guys. It's our second day. Badan aku macam kena sikit masih. Pasal gigi. Kenapa kau bad mood? Saya rasa gigi macam busa aku bengkak. Aku macam minta lah pinkiller ni. Dah makan dah. Tapi dan kau masih nak pergi Melaka untuk makan. Why not? All out. That's the spirit. Okay, Nazian, repeat order. Number what? Awan number tu. How much? Bodoh lah. Awan number one. Number three. Okay. Apa dia? Cup. Sebiji ke? Cepat. Cepat lah. Nazian, cepat. I nak vlog ni. Aku belajar. Okay. Akak kejaya. Jangan tau aku sayang susu aku. Jangan. Tak lagi.
Okay, review. Dah sedap. Kau dah goncang-goncang ke? Rasa macam air kelapa. Nak rasa macam kau nak shake. Tak, aku belum goncang. Comment. Hazmi, kau tak nak. Okay kot. Alah, dia rasa macam kau nak shake. What do you expect from coffee shake? KPS ni sedap lagi. Rasa macam ice cream. Aku best at tasting. So aku rasa bila aku... Banyak dah. Banyak lah macam rasa. Aku suka ni. Air kelapa biasa je. Oh, coconut. Oh, dia buka stall dia coconut shake tepi pokok coconut. Wow, that's kind of cute. Dapat apa? Stesen minyak? Oh, ya. Yeah. Kau ada blusher? Nak blusher sikit tu? Lepas tu, nampaklah dia tweet hari tu. I'm broke. Dia screenshot dia punya Sephora. Dia beli 3 barang je, RM600. Gelak je lah. Dia tak tahulah aku punya broke tu macam mana. Broke beli aku beli kat Watson 100 pun dah broke dah. RM10 punya barang pun dah broke. Waktu ada hati nak pergi Melaka kan? Yeah, I'm great. I'm living a great life. Okay, tudung Lisa. Allah, nak kata makeup kan main lama. Rupa naik sikit je. Beza dia sikit je. Orang buat 5 minit makeup challenge pun dah habis full face. It's not bad je tudung Lisa ni. Aku suka lah. Tudung Lisa? Tudung style Lisa. Boleh tak? Can I rock this? With my pimple? Kadang-kadang saya benci dengan diri saya. Dan. Cik duduk. School trip sangat. Okay, Sarah semangat. Go. Yeah, Sarah semangat. Scoring it. Sedap. Tangan kau. Sedap. Good. Okay, cepat masuk. Dah, takut. Tetek. Pusing tu ke? Macam mana? Oh, 120 each. Jom tengok ada apa. Salty green pea. Oh, that's for me. Masa ni, ya. Yang sedap punya yang mana? Semua sedap. Semua sedap. Red bean. Kalau cakap sedap, tak guna. Kecil-kecil ni, nama dia Tambun je. Comel dia macam okey je. Nak pandan. Wangi? Eh, tak nampak lah. Nak kaya puff lah. Pillow cake ke apa? Winter melon. Wah. Hi. Wah, wow, welcome to my crib. Advisor.
I video je, tak ambil gambar. Yes. Saya semangat. Saya nice. Awak? Hebat. Wow, I like this. Kenapa I tak datang ambil video? Nak ambil gambar kat sini? Seorang hutan. Sarah, tolong boleh guna phone kau. Hehe. Wow, Melayu sangat. Ada orang bagi rose. Siapa yang bagi rose tu? Azmi, kau tak post macam ni tadi. Kau tak pegang rose tadi. Kau okay, sambil. Look at the details, bro. This is all. Apa nama paint? Me.